Salam sejahtera sekalian, bersatu Napi Lima Adun alih sokongan kepada Kerajaan Selangor. Parti Peribumi Bersatu Malaysia menafikan dakwaan lima ahli Dewan Undangan Negeri Bersatu Perikatan Nasional di Selangor isytihar ahli alih sokongan kepada Kerajaan Negeri. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu, Dr. Afif Bahardin, ketika dihubungi berkata laporan disiarkan, portal Propakatan Harapan itu hanya sekadar persepsi mereka sendiri. Sendiri buat persepsi, ujarnya ketika diminta mengulas mengenai dakwaan mengatakan lima adun Bersatu PN bakal memberikan sokongan mereka kepada kepimpinan Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Sari. Terdahulu menurut sumber seperti yang dilaporkan portal ProPH pada Rabu, kumpulan tersebut akan diketuai oleh seorang bekas pengurusi Bersatu Selangor. Menurut portal itu lagi, sepakan menunjukkan bekas pengurusi Bersatu Selangor yang merupakan seorang adun ialah Datuk Abdul Rashid Asyari, yaitu Adun Selat Kelang. Menurut satu lagi sumber, baki empat adun yang akan turut menyokong ahli Dewan Undangan Negeri Jeram, Datuk Harrison Hassan, Adun Batang Kali, Muhammad Muhaimin Harith Abdullah Sani, Adun Sungai Kandis, Wan Zahnurin Ahmad, dan Adun Jengkil Jamil Saleh. Wakil keenam Bersatu yang turut dikatakan akan menyokong Amiruddin ialah Adun Morib Rosnizan Ahmad, namun beliau dikatakan belum membuat ketetapan.